Dan LCD dia memang membantulah untuk memberikan information yang agak basic lah untuk kita tahu sama ada dia charge ataupun tidak. Dan ini adalah testing untuk saya charge 3 produk terus. So dia akan bahagikan wattage yang sepatutnya lah. Selamat datang saya pergi saya Rotan. Hari ini kita ada produk yang comel lote. Yang ini adalah UGREEN RobotGan Ni GAN charger 65W. Yang mana kita ada 3 port dekat atas ni, korang boleh tengok 3 port, type A1 dan juga type C2. Dan kalau korang tengok dari segi design, ini adalah keunikan dia. Dia adalah sangat kecil, satu. Yang kedua, dia sangat super comel lote. Satu warna hitam dan juga satu warna pink macam ini. Dan kalau korang tengok bawah ni yang benda, sebenarnya ini kita boleh buka. Barulah ada UK plug di bawah, sama juga dengan yang version yang girly ini, sama juga. Apa kelebihan dia orang buat macam gini cikgu adalah daripada segi kalau korang nak travel, korang just boleh swap lebih kurang macam ni, and then korang boleh simpan dalam bag tanpa calar, dan dia lebih mudah untuk kita letak dekat mana-mana kompartmen lah senang cakap. Dan I think this is one of the best product UGREEN has ever launched untuk kategori charging. So sebelum itu, mari kita unboxing dan sebagainya. So kita unboxing dulu yang warna pink ni. So memang straightforward, kita akan dapat sekecil, secenonet, secomel ini. Dan kalau korang tengok bawah dia tu ponggong dia. Tapi sebenarnya ponggong dia adalah dia punya 3-pin plug lah, specifically UK punya style. Dan ini adalah dari segi overall design. Dan atas dia ada 2 USB-C dan juga 1 USB-A macam biasa. And then I think ini yang paling comel sekali. And kita akan dapat user instruction. Dan yang paling penting, simple user guide. Daripada segi LCD dia akan portray apa indikator dan juga berapa watt untuk menggunakan sehingga 3 USB. Korang boleh pause lah kalau korang nak tengok. Dan memang sangat-sangat straightforward lah, senang cakap. Cumanya model ni memang kita takkan dapat apa-apa USB cable lah. Yang itu korang kena beli asing, which is for me agak sayang sikit lah. Yang ini versi hitam punya, nampak macam lebih kurang je kan dengan warna pink. Tapi sebenarnya dia ada sedikit perbezaan yang saya akan bagi tahu kemudian. Sebab kalau daripada depan macam tak nampak perbezaan apa, melainkan warna tu semualah. Tapi kalau kita tengok daripada sudut belakang, dia memang obvious. Yang warna hitam dia ada tulisan 65W yang biasa saja. Tapi kalau yang kanan ni dia macam ada ribbon yang bersifat getah, yang agak feminin lebih kurang macam tu. So I think dia ada pros and cons. Tapi saya lagi minat design warna hitam lah, for sure, sebab dia simple. Dan somehow saya dapati LCD warna pink itu lebih cerah daripada warna hitam. Saya tak pasti adakah maybe filem yang dia pakai tu sedikit tebal kat warna hitam. I'm not so sure about it. Dan untuk test 65W, saya ada Xeon Molus X100. Ni adalah lighting sehingga 100W, tapi dia boleh cap sehingga 60W lah, so that dia boleh allow for 60% saja. Dan daripada segi voltage pun dia dah cecah 67W paling maksimum. Dan ini adalah kadar brightness dia. Tapi 60% ini pun memang dah terang kau-kau lah, senang cakap. Dan untuk model ni dengan 60% pun kipas dia akan on dan berbunyi. Dan LCD dia memang membantulah untuk memberikan information yang agak basic lah untuk kita tahu sama ada dia charge ataupun tidak. Dan ini adalah testing untuk saya charge 3 produk terus. So dia akan bahagikan wattage yang sepatutnya lah. Means that saya punya Xeon Molus tadi dah takkan dapat 65W, tapi dia akan dapat 45W at max. Yang itu korang kena refer user manual tu balik lah, berapa watt dia charge dan sebagainya. Satu benda yang saya terfikir kan, boleh tak kalau saya nak salinkan yang seluar hitam kepada warna pink, yang seluar pink kepada seluar hitam, nak bagi nampak macam saja ada hybrid. So kita buka seluar dia kejap. Buka seluar. So yang pink kita letak kat warna hitam. Okay. Cool juga, siut. Boleh tahan UGREEN. Ini barang boleh kasih jual lagi satu, lebih kurang version ni. Ini kita salin warna hitam. Dah macam karakter anime, you guys. Dan sepanjang cikgu test, saya push to the max, iaitu 65W menggunakan lampu Xeon lighting saja, X100 cikgu. Is that daripada segi heat memang superb gila. Saya pegang, dia tak ada dalam kadar yang paling panas. Tak ada pun. Dia hanyalah kadar suam-suam kuku saja. That's how good this smaller form factor of a product lah. Walaupun dia comel hotel lebih kurang macam ini, dan dia ada LED indicator kat depan kan. I think memang straightforward saja untuk produk kali ni. Dan memang awesome lah daripada segi travelling, daripada segi output charging, memang super terbaik. Okay, cumanya minor seperti contoh antara dua produk ni, saya dapati daripada segi kecerahan lampu dia ni, sebenarnya hands down kepada design yang warna pink ni. Saya pun tak tahu kenapa boleh jadi beza tahap macam tu. Cumanya walaupun dia terang,
semuanya, dia akan illuminate the whole LCD. Maksudnya dia macam ada glowing effect. Nak dibandingkan dengan warna hitam, dia walaupun dia sedikit dim dia dalam 20% juga ada pada sini, tapi at least dia tak ada glowing effect untuk keseluruhan framing depan ini. So which is for me is a good plus lah senang cakap. Dan selebihnya saya tak ada criticism sangat lah, melainkan kalau nak nitpicking sikit daripada segi produk ni, tak bagi korang apa-apa USB cable lah, not even type A kepada type C pun yang murah-murah tu semua kan. Tapi saya harapkan maybe UGREEN boleh provide that at least one simple cable untuk beli-beli je terus korang boleh charge. Macam begini, yang ini UGREEN bagi saya lah. Type C to Type C, yang mana saya boleh test it out. Saya pun galakkan korang dapatkan daripada branding UGREEN, sebab saya dah pakai UGREEN punya kabel ni dah hampir setahun lebih ke, hingga 2 tahun, masih lagi tidak rosak. So bear in mind with that lah. So you guys, kalau korang nak beli produk ini, korang boleh pergi dekat dalam video description saya. Kat situ ada juga discount code yang korang boleh lekatkan supaya korang boleh dapat discount lah daripada UGREEN itself. Itu saja daripada saya. Apa lagi guys nak tahu berkenaan dengan video 3, video shooting itu semua, korang boleh roger dalam ruang komen bawah supaya saya boleh buat video request juga. Itu saja daripada saya cikgu.ulwan. Saya pergi, saya Utan.